dan selamat pagi. Hai guys, hari ini saya bawa anda tempat kaki-kaki pancing. Tu di belakang saya tu, tempat kaki pancing. Dekat dah, jauh dah gambar memang nampak jauh. Dah dekat je. Dia kena pergi belakang Marina Yat. Belakang tu ada jumpa. Manakala yang ini, ini meratakan tu. Tak tahu, ini Pantai Sarjana. Pagi lagi orang dah ramai dah. Ramai dah pagi. Ni kalau anda nak relax-relax santai, anda boleh sewa ni. Boleh relax di pantai. Tengok jauh ke dalam laut. Tengok angin-angin dia. Okay guys, thank you for watching. Sampai sini saja. Bye bye. Assalamualaikum.